Man, kau tengok apa ni, Man? Layan Didi eh. Tak ada apa, tak ada apa. Ah, benda dia tengok Didi je orang YML. A few minutes later. Aduh, dah lambat kan ni datang. Sorry lah, lambat. Welcome to Mobile Legends. First blood. You have slain an enemy. Mana lain ni? Slow no internet. You have slain an enemy. Orang kejar aku tu. Aku kejar aku. Cepat-cepat tolong Man, Man, tolong Man. Lip mana lip? Tolong aku. Jauh. Man, Johnson datang ni, aku takut dia langgar aku tu. You have been slain. Weh, mana weh? Internet tak boleh connect ni. Aku tahu kau. Weh, tak boleh tu. Kau pakai line apa? Tak ada. Line apa tu? Lah, tak biasa. Weh, tak boleh tu. Tak boleh main lah, sorry lah. Tahu kenapa aku punya internet laju? Aku pakai 4G LTE, Long Term Evolution. LTE ni, dia punya goal adalah untuk mobility dengan global connectivity. Dia dijumpai pada tahun 2004 dan mempunyai speed mencecah 100 MB per second. Laju tu. Nak tengok tak block diagram 4G macam mana? Nak? Nak mana? Okay, signal diterima daripada telefon pengguna melalui Anode B dan ditransmit kepada MME iaitu Mobility Management Entity. Kemudian, dia diterima juga daripada Service Gateway. Signal yang itu diproses kepada PGW ataupun PDNG iaitu Packet Data Mobile Network dan kemudian ditransmit kepada ISP iaitu Internet Server Provider dan PLMN iaitu Public LAN Mobile Network. Faham tak? Faham. Aku punya 3G dia start pada tahun 2000 tau. Dia punya data transmission speed dia 144 kilobyte per second hingga 2 megabyte per second. So for aku punya 3G ni dia more kepada smartphone untuk benda-benda yang boleh access internet. Ni aku nak tunjuk korang block diagram untuk yang 3G lah. So ni block diagram daripada 2G pergi ke 3G. Dia transform ataupun kita panggil upgrade to 3G. So ni CG dipanggil Changing Gate. So here ni HLR, Home Location Register, AUT, Authentication Center. So dia terus pergi ke SDSN. So SDSN ni ialah Serving Apps Supported Node. So untuk yang DSF lah, Gateway GPRS Support Node. Korang nak tahu tak untuk 2G ni pula? Nak tahu. Okay, untuk 2G ni iaitu 2 Generation. Untuk 2G ni start pada tahun 1991. Dia first Eropah yang buat untuk GSM iaitu Global System of Mobile Communication. Dari situ dia punya speed ialah 64 kilobit per second. Untuk yang 2G ni dia boleh call, dia ada internet, lepas tu dia ada boleh SMS, video dengan MMS. Oh. Ha, Man. Okey, kau nak tahu tak block diagramnya apa? So ini block diagram dia. Sini ada area 1, area 2. Di sini contohlah ini Aiman, ni Alip. So bila Alip call, dia akan masuk BTS iaitu Base Transceive Station. Bila dia masuk sini, dia akan pergi ke BSC iaitu Base Station Controller. Kat sini dia akan bawa kau punya maklumat daripada BTS ni pergi kepada MSC. MSC ni ialah Mobile Switching Center. Di sini pula dia akan pegang kau punya nombor telefon apa semua, data-data kau. Kemudian dia akan hantar ke pula MSC. Maksudnya dekat area 2 tadi daripada area 1. So kat sini dia akan hantar pergi balik kepada BSC, kemudian dia akan sampai kepada BTS dan sampai ke Alip MS2. Boleh tak untuk 2G ni? Boleh, faham. Oh, patutlah aku tak dapat kena internet.
sebab aku punya 1G. Okay, 1G ni ialah first generation of wireless. Okay, 1G ni diperkenalkan pada tahun 1980-an. 1G ni ia menggunakan analog based protocol dan ia juga menggunakan penghantaran signal menggunakan frequency modulation, di mana frekuensi akan dinaikkan untuk menghantar signal. Ha. Jadi 1G ni adalah basic voice service saja dan speednya adalah lebih kurang 2.4 kilobyte per second. 1G ni menggunakan AMPS iaitu Advanced Mobile Phone System, iaitu ianya menghantar voice saja iaitu suara. Okey, korang nak tahu tak block diagram untuk 1G? Okey, jom. Okey, ni adalah mobile iaitu device yang digunakan oleh setiap pengguna dan mobile akan menghantar signal ke LAN station iaitu bencawang, dan bencawang akan menghantar signal pula ke MTS iaitu mobile telephone switching, dan menghantar pula ke PTSN iaitu public switch telephone network. Okey, korang semua faham tak? Sebab so, itulah saya punya tak dapat kena internet. Lepas ni tukar phone baru je lah. Burst blood, double kill, triple kill, maniac, savage. Bagus menang. Victory! Bosan lah tunggu korang ni. Lapar lah. Jom lagi makan. Yo.